Card tu habis macam ni je. Yelah, dia baru dia punya tutorial. Oh my god, where are we? Okay. Okay, kita tak pernah main this level. Okay, and then? Tu apa benda gantung tu? Yang... Okay. Oh, tak apa. Tu borak-borak dengan ni, orang-orang tengah melepak tu. Tanya dia, dia nak apa? Tanyalah tin-tin-tin tu. Anjing. I want to look for my dog. Tak ada, dia tak tahu. Dia tengah masak. Tiba-tiba ada orang datang, tendang dia punya makanan, dia punya stove, and then dia lari. So that's their problem. Dia pencuri kan? Apa yang angak tu? Okay. Oh, air elektrik tak boleh. Nanti mati. Kita kena, macam mana nak matikan elektrik ni dulu? Kita ada apa-apa yang boleh potong tak? Wire elektrik. Oh? Haa tu? Haa, goyang-goyangkan sampai jatuh tu kot. Awak tolak. Tolak yang belah sana pulak. Tiang belah sana. Oh, okay. Ni go, saya terus. Okay. Guna tu dekat ni, wire elektrik tu. Okay. No, that's not it. Oh, awak naikkan tiang satu lagi? Sambungkan ni. Pakailah awak punya kubang. Tak boleh. Tak boleh. Kau kena guna kerubat tu nak naikkan platform bawah tu. Not you. No, no. Ada? There you go. Oh. Come on. I should throw it away, bro. Yeah, too. Oh. Hello. Okay, dia jual ikan. Ikan yang jatuh tadi. Dua coin. Satu coin untuk leaf. Kita ada coins. Kita kena cari apa? Itulah nuts. Books and nuts. Okay, kita balik. Apa jadi? Apa jadi? Cari sampah, cari sampah. Jumpa apa? Tak ada, ada satu we can pick. Ha, ada something. Apa tu? Ha, tu? Ha, boleh masuk ke dalam tu lah. Boleh masuk. Tak lah, ni surat khabar. Tak, ni kan surat khabar. Ini ni lah, ha, masuk mana tu. Ha, masuk kan? Surat khabar. Kena kumpul lagi. Dia macam tengah menari lah. Kawan kita tu. Tu ada beberapa trash lagi tak? Boleh cari. She's not even looking at it. Tak ada, tak ada pulut. Kat luar ni ada. Oh tu? Oh ada trik lagi. Kita tak ada ambil barang-barang ni. Wire-wire tak boleh gerak-gerakkan ke? Wire-wire yang kat dalam, kat dalam generator tu. Tak boleh pasang-pasang. Tak boleh. Oh, dah try? Dah, tadi saya kata-kata. Yang kat itu.
Tebal lah rupanya. Okay, sekejap. Kita nak make sure dia sambung. So kita ada 3 benda ni. Okay, ni kena. Oh, kita nak matikan elektrik kan? I don't know. So kita tak boleh. Hijau akan sambung dengan hijau. Okay, so kita cabutkan dengan ni. Tak sini. Ni, tak sini. Ni. Mainlah pula. Pula, saya tengok main. Ni game awak. Ya, awak yang beli game ni. Siapa kata saya beli? Ha tu, tak ada elektrik lah. Okay, ada lagi lah. Ada lagi, ha. Kata dah mati elektrik. How do we pick up all those little things dekat kalau dia pokok tak boleh. Ha, ini boleh sambil lagi, saya? Tak boleh. Ada karun. Oh, lepas ni pusing lah benda ni.